إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال تعالى في التنزيل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ya ayyuhalladhina amanuuttaqullaha waquloo qawlan sadida Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yut'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima Amma ba'da Pertama dan utama sekali kita panjatkan kesyukuran kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup lagi pada hari ini pada hari-hari yang berikutnya dan akhir sekali kita bakal menyambut bulan Ramadan yang mulia bulan di mana dilipat gandakan segala apa yang kita amalkan sama ada amalan itu Amalan Badaniyah ataupun amalan Daripada sudut badan Amalan yang berbentuk keuangan Amalan yang berbentuk hati dan sebagainya Inilah bulan di mana Merupakan peluang keemasan Untuk kita Untuk kita melipat gandakan ganjaran yang bakal diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menambahkannya sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala telah firman dalam kitabnya, wala in syakartum la aziidannakum. Yang bermaksud dan jikalau kamu mensyukuri nikmat yang telah diberikan aku yakni Allah Subhanahu Wa Taala akan menambahkan nikmat-nikmat tersebut. Dalam selang berapa minggu lagi insya-Allah kita akan bertemu dengan bulan Ramadan. Dan di sini insya-Allah kuliah pada hari ini insya-Allah saya akan kongsikan sedikit sebanyak tentang kelebihan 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 kita mendirikan malam-malam Ramadan sebagaimana yang telah saya sebutkan beberapa minggu yang lalu solat tahajud ataupun solat malam itu kalau di bulan Ramadan namanya namanya solat tarawih nah solat tarawih dengan solat malam itu tidak ada bezanya Solat tahajud yang kita dirikan pada malam-malam biasa kita dinamakan solat tahajud. Kalau kita melakukan solat tahajud itu di bulan Ramadan nama dia solat tarawih. Solat tarawih ini kita boleh lakukan sama ada kita berada di rumah, kita solat bersendirian ataupun kita bersolat solat berjemaah bersama ahli keluarga ataupun kita solat tarawih di masjid bersama imam dan juga jemaah. Mari saya kongsikan beberapa hadis di dalam kitab Riyadhus Salihin bab yang ke-213 bab istihbab Qiyami Ramadan wa huwa at-tarawih. Sunnahnya bangun malam Ramadan yaitu untuk mengerjakan solat sunnah tarawih. Kalau solat terawih, kalau kita nak tengok daripada sudut bahasanya, solat terawih, tarawih itu istiraha. Istiraha maknanya dalam bahasa Melayu apa? Istirahat. Nah, solat istirahat. Macam mana tu solat istirahat dinisbahkan kepada solat terawih? Menurut Imam, menurut Syekh Ibn Uthaymin dalam kitabnya Syarah Riyadus Salihin, beliau berkata, Solat tarawih itu dinisbahkan kepada amalan-amalan golongan ahli ilmu yang lepas iaitu golongan ahli salaf. Ahli salaf kira bila mereka solat malam ataupun solat tarawih itu mereka solat di malam hari, mereka solat panjang. There are very long nights whereby they read very long surah and they rukuk in a very long time and also dorang pun sujud in a very long time so bila dorang solat panjang baca panjang sujud panjang rukuk panjang mereka setiap empat rakaat tu dah dua rakaat beri salam dua rakaat beri salam mereka istirahat dah lepas empat, empat rakaat lagi mereka solat panjang dah baca semua Kemudian mereka istirahat. Nah, orang break, orang break. break dalam beberapa minit. Kemudian mereka sambung dengan solat witir sebanyak tiga rakaat. Jadi solat tarawih itu begitulah. Ada empat rakaat lepas tu ada rest, empat rakaat lagi lepas tu rest, lepas tu sambung dengan tiga rakaat. Itulah nama tarawih. Berasal daripada kalimah istirahat jadi, bila kita solat terawih tu, bila kita solat terawih, kita solat dua rakaat, kita solat empat rakaat, kita tarik nafas dulu. Ha, kita tarik nafas, kita take five minutes break, lepas tu kita sambung. Biasanya, dekat negeri Arab, dia macam gitu. Dia solat dua rakaat, biasanya kalau negeri Arab, khususnya di Masjid Nabawi dengan Masjidil Haram, mereka akan solat dua rakaat, dua rakaat. Lepas tu, mereka akan berehat. nah berehat buat seketika. Seketika tu tak adalah lama sangat. Seketika dalam 3-5 minit. tapi orang punya satu rakaat tu satu page. jadi kalau satu rakaat satu page, empat rakaat dah empat page. Termasuk sekali dengan sujud, dengan rukuk, dengan beri salam, lepas tu dia punya interval. Sikit lebih kurang dalam 20 ke 30 minit. Itu nah, sebab kira solat tu tarawih tu kita solat Lepas tu kita berehat seketika Lepas tu kita solat lagi Itu yang dinamakan Solat Tarawih Jadi pada zaman Nabi SAW Nabi solat Tarawih Nabi pun tidak keluar Pada setiap hari daripada bulan Ramadan Sebagaimana yang telah saya kongsikan beberapa minggu lalu Nabi SAW Solat untuk dua atau tiga hari Kemudian Nabi SAW pun tak keluar Ini berdasarkan hadis yang sahih Kemudian sahabat pun tanya Nabi, kenapa Nabi, kenapa wahai Rasulullah kamu tidak keluar? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab yang bermaksud aku takut solat yang aku laksanakan bersama bersama anda semua menjadi wajib. Nah, jadi hukumnya apa? Ulama mereka sependapat bahawa solat tarawih pada bulan Ramadan ini amat-amat digalakkan. Sama ada di rumah ataupun di masjid. Tapi kalau kita nak tengok rata-ratanya kalau kita tengok masjid-masjid di Singapura ataupun masjid-masjid di luar sana tak kisah negeri Arab ke negeri orang apa negeri Afrika ke negeri Europe ke is either dia orang akan solat 11 ataupun mereka akan solat 23. Kalau kita nak tengok betul-betul apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang telah diriwayatkan daripada hadis-hadis berkenaan berapa banyak bilangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan pada zaman beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan hanya 11. Akan tetapi bila zaman-zaman berikutnya zaman khulafa' rasyidin dan sebagainya dia punya bilangan tu tak tetap. Bilangan tu menjadi luas. Kalau kita nak solat 11 rakaat pun boleh. Kalau kita nak solat 23 rakaat pun tidak menjadi masalah. Kalau kita nak solat terawih, nak sampai 100 pun boleh juga. Tak ada masalah. Tapi nak, tapi kita nak kena nak kena tahu, kita nak kena memperingatkan diri kita yang witil tu, Witil tu sekali je. Witil tak boleh dua kali. Kalau kita nak solat terawih, kita nak solat dua, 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 dua. Sampai kita tak terkira pun berapa, diper silakan. Tapi kalau dekat masjid, biasanya 11 ataupun 23. Dia terpulang kepada kita. Mengikut tenaga kita, mengikut masa lapang yang kita ada. Mengikut kita punya availability. Jadi semua itu terpulang kepada diri kita. Kalau kita nak 11, dipersilakan. Kalau kita nak solat 23 juga, dipersilakan. Yang penting, yang penting saya nak kongsikan hadis ni. Walau macam walau macam mana banyak pun amalan kita kita nak buat, walau macam mana banyak amalan kebaikan kalau kita nak menderma, kalau kita nak menolong orang, kalau kita nak buat amalan-amalan yang diriwayatkan Allah Subhanahu taala kita nak kena ingat perkara ni saya akan baca hadisnya an abi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ufira lahu ma taqaddama min dhanbi hadis muttafaqun alaihi yang bermaksud dari abu hurairah radhiyallahu anhu bahawasanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa berdiri bersembahyang dalam bulan ramadhan kerana didorong keimanan dan keinginan memperoleh keredaan Allah maka diampunkanlah untuknya dosa-dosanya yang terdahulu yang intipati dia dia punya essence dia apa yang penting kita nak kena ingat imanan wahtisaban imanan tu apa kita beriman terhadap hukum wajib bulan puasa ini kita kena tahu dan kita memang nak kena tahu dan ini juga ialah salah satu daripada rukun Islam kita yang kita nak kena puasa bila kita dah sampai waktu Ramadan bila mufti dah announce bahawa bulan Ramadan bakal menjelang pada sekian-sekian kalau kita nak ikut pada tahun ini pada hari Rabu Rabu kita solat tarawih. Hari Kamis. Ha, Kamis kita puasa. Kamis depan kita bermula tarawih pada Rabu malam depan. Ha. Jadi bila kita dah masuk waktu Ramadan kita tahu tu kita beriman tentang hukum yang dituntut daripada kita sebagai hamba Allah Subhanahu taala hukumnya wajib imanan itu bermaksudnya kita kena kena tahu yang perkara ini imanan wahtisaban keinginan kita punya kita mempunyai pengharapan keinginan untuk memperoleh keridaan Allah Subhanahu wa taala itu bermakna ihtisaban ada di kalangan ulama mereka mengatakan bahawa ihtisaban juga bermaksud kita mengharapkan ganjaran Allah, ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengharapkan ganjaran, kita mengharapkan keredaan. Bila kita masuk Ramadan kita mesti nak kena ada these traits. Ciri-ciri ni kita nak kena ada. Takkan bila kita nak masuk Ramadan kita anggapkan bulan Ramadan itu sebagai bulan-bulan bulan-bulan yang biasa. Kalau boleh kita elakkan untuk merasakan sebegitu. Kalau kita masuk bulan Ramadan, kita nak kena menghormati bulan Ramadan. Bila kita masuk bulan Ramadan, kita nak kena yakin bahawa bila kita masuk Ramadan tu, it is not like any other month. Bulan dia special. Bulannya bila kita buat satu amalan, kita tak tahu berapa banyak dia punya ganjaran Bila kita masuk bulan Ramadan kita tidak tahu berapa banyak kita punya ganjaran bakal diperolehi. Kalau kita nak tengok bulan kalau kita nak tengok kita puasa. Kalau kita puasa di dalam bulan Ramadan secara khususnya. Dia ada tak ganjaran yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita puasa Isnin Kamis, kita dapat ganjaran dia. Kalau kita puasa Nabi Daud, kita puasa sehari, kita buka sehari, kita dapat ganjarannya. Kalau kita puasa Arafah, kita punya dosa-dosa kita terhapus yang sebelumnya. Kan? Kalau kita puasa bulan Ramadan, ada tak ganjaran spesifik yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak ada? Okay. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, dia punya ganjaran dia berbalik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana puasa itu semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Berdasarkan hadis muttafaqun alaihi yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Muslim, dan Nabi radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah dalam hadis al-kursi, dalam hadis kursi kullu amalin kullu amal ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih yang bermaksud dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu taala berfirman semua amalan anak Adam adalah untuknya kecuali puasa ini ia untukku yakni Allah Subhanahu taala dan aku yang akan membalasnya saya pernah juga research pasal perkara ni kalau bulan puasa dia tidak ada spesifik dia punya perincian dia tentang ganjaran tak ada ha. jadi apa yang boleh kita mengharapkan tu sebab dalam hadis yang tadi yang saya sebutkan man ramadhana imanan wa ihtisaban ufira lahu ma taqaddama min zambi ganjaran dia maka diampunkanlah untuknya dosa-dosa yang terdahulu untuk saya itu baru sikit je lah dia ada lagi ganjaran kita punya dosa-dosa kita diampunkan kita punya hajat-hajat dikabulkan apa segala kita pinta apa segala kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala bakal dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang penting yang penting sekali kita nak kena ingat bila kita mengharapkan ganjaran bila kita mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala bila kita Mengharapkan dosa-dosa kita diampunkan Kita nak kena ingat Kita nak kena jauhi Sikap riak Kita nak kena jauhi Sikap Yang riak, takabur Yang benda-benda Yang boleh membatalkan Puasa kita Ini yang kita nak kena jaga Di samping kita mengharapkan keredaan Allah SWT Kita pun nak kena jaga Batasan-batasannya Takut-takut nanti macam saya cakap tadi ganjarannya akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala secara mutlak 100%. Ini confirm Allah akan memberi ganjaran kepada kita. Jadi yang kita nak kena ingat, kita di samping kita membuat amalan ini semua, kita nak kena menjauhi segala apa yang dilarangnya termasuk kita riak, kita pun puasa kita semua puasa kita nak riak apa pun betul tak ha kalau kita puasa semua orang puasa jadi kalau kita rasa kalau kita berasa ataupun kita merasakan perkara ini perkara yang macam gitu kan jadi sia-sia lah. semua orangnya puasa kita pun nak flex kita pun nak show off pun tak ada gunanya last-last kita yang rugi ha jadi kita elakkan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa kita. Dan hadis yang kedua, hadis yang kedua pun ada kena mengena juga dengan hadis yang pertama. Wa anhu radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qiyam Ramadan min ghairi an fihi bi azima fa yaqul man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dambi. Rawahu Muslim. Yang bermaksud dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu pula katanya Rasulullah SAW itu menganjurkan supaya senang mengerjakan solat pada malamnya bulan Ramadan tanpa menyuruh orang-orang itu dengan kekerasan yakni bukan kewajipan. Bila Rasulullah SAW bersabda barang siapa berdiri bersembahyang dalam bulan Ramadan kerana didorong keimanan dan keinginan memperoleh kerana Allah maka diampunkanlah untuknya dosa-dosanya yang terdahulu. jadi bila kita masuk bulan Ramadan ini Nabi SAW sangat-sangat menggalakkan kita Untuk kita mendirikan malam-malam Ramadan Mendirikan malam-malam Ramadan itu secara konsisten Dia termasuk juga mengkawal Ramadan imanan wa ihtisaban Ihtisaban Ganjaran kita itu kita mengharapkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita kalau kita tak penat kita buat banyak kalau kita penat ataupun kita sibuk dengan urusan dunia itu tidak mengapa janji kita buat janji kita buat sikit pun itu pun sudah memadai ini kerana bulan Ramadan walaupun bertahun-tahun kita dapat menyambut bulan Ramadan akan tetapi kita tidak tahu bila lagi yang kita dapat menyambut bulan Ramadan pada tahun berikutnya jadi marilah sama-sama saya mengajak para jemaah yang berada di rumah ataupun berada di sini untuk kita menyiapkan diri kita sebelum tibanya Ramadan agar insya-Allah Ramadan pada tahun ini merupakan Ramadan yang terbaik bagi kita berbanding dengan Ramadan-ramadan yang telah berlalu dan marilah antara amalan yang paling mudah untuk kita mengamalkan selain berpuasa pada bulan Ramadhan selain kita membaca Al-Quran di bulan Ramadhan di mananya apabila kita membaca satu huruf daripada Al-Quran ia merupakan sepuluh pahala kalau kita baca di bulan Ramadhan dia punya ganjaran dia memang tidak terhitung kita nak kira pun tak terkira sebab banyak sangat ini bukannya dalam masjid dalam bulan Ramadan Sepuluh malam terakhir berapa kali kita nak times saya pun nak pakai kalkulator lambat ha, lambat nak kalkul sebab dia punya ganjaran dia tak terhitung. Ha. Jadi selain daripada kita baca Al-Quran, kita berpuasa saya juga nak menggalakkan yang berada di sini untuk kita mendirikan malam-malam Ramadan dengan melakukan solat tarawih. Sama ada kita di rumah ataupun kita di masjid semuanya diperbolehkan. Yang penting kita buat. Yang penting kita buat, kita istiqamah, insya Allah kita kehidupan kita diberkati di, di, dunia di dunia dan juga di akhirat. Insya Allah pada minggu hadapan, minggu hadapan kuliah zuhur pada hari Isnin ditiadakan kerana kita cuti, cuti Chinese New Year. Jadi bulan hadap, minggu hadapan minggu hadapan 16 Februari dicutikan kuliah pada hari ini insyaallah kita akan sambung pada minggu yang seterusnya bulan Ramadan. Jadi kita masih lagi akan mengadakan kuliah Zuhur pada pada masjid ini pada waktu yang sama di Masjid Al Muttaqin. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala menyambut memberikan kita tenaga dan keupayaan untuk kita menyambut bulan Ramadan dan supaya Allah Subhanahu wa taala memberkati amalan-amalan kita yang telah kita lakukan sepanjang bulan Rajab, Syaban dan sebelumnya. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali wa sahbihi wa man wala. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته